Iza, Zafira, uh, Mind Me Iqbal. Uh, dengar ke? Boleh dengar? Alhamdulillah. Uh, syukur pada Allah. Uh, sebab, uh, syukur kerana Allah Subhanahu ialah uh, Tuhan yang telah takdirkan segala-galanya. Allah Subhanahu ialah Tuhan kita. Dia lah Rob kita semua. Uh, Dia lah Rob kita. Untuk itu. Selain daripada Allah Tak boleh buat apa-apa Tak boleh bagi bahagia Tak boleh bagi sedih, derita Bahagia, sedih, derita Hanya datang daripada Allah SWT Bila Allah tentukan rezeki kita Satu dunia tak boleh halang Seluruh kuasa dunia tak boleh halang Banyak mana orang dengki pun tak boleh halang Banyak, banyak mana orang khianat pun tak boleh halang Siapa pun cuba untuk halang Mereka tak boleh halang Sebab sebab uh, sebab selain daripada Allah tak boleh buat apa-apa. Uh, jadi apa yang Allah tentu untuk milik kita dia tetap milik kita. Uh, kullay bana kullay bana illa ma kataballah hulana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkal Ada bagi apa? Anda kata kullay yusibana illa ma kataballah hulana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkal mu'minun. Sesungguhnya tak ada apa yang menimpa kita melainkan apa yang Allah kullai usribana illa ma kataballahu lana huwa maulana ma kataballahu lana huwa maulana melainkan apa yang Allah takdirkan untuk kita apa yang Allah takdirkan untuk kita itu saja yang terjadi apa yang Allah kata bukan milik kita dia tak bukan milik kita jadi percakapan ini membuat kita bahagia membuat hidup kita jadi betul Barulah kita tak kata rezeki kita dah tak datang sebab orang khianat Rezeki kita tak datang sebab orang dengki Sebab orang fitnah kita ha, Sebenarnya tak Apa yang Allah, Orang tu dia diuji, dia buat salah, dia khianat, dia fitnah ha, Tapi hakikat sebenarnya Apa yang Allah sentuh milik kita, dia tak milik kita ha, Tak ada siapa boleh halang Tak ada siapa boleh ha, Tak ada siapa boleh halang ha, Kat belakang tu saya punya bantu Bantu-bantu kat Paramount tu ha, Semua comel-comel belakang <laughs> Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang Allah Subhanahu wa taala sayangi kasih sekalian. Jadi pagi-pagi antara doa, satu orang jumpa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Oh jumpa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Bila jumpa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, orang tanya wahai Ali, saya ada hutang yang banyak. Saya pernah sebutkan. Uh, hutang yang banyak. Doa ni sangat mahal, berharga. tuan amalkan. Saya daripada dulu saya belajar, setiap kali saya buat kursus kerja sebagai ibadah, saya saya ajar doa ni Share doa ni ha, Kalau boleh Tuan pun share dengan ahli keluarga Dengan anak-anak ha, Dengan mak ayah ha, Dengan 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 isteri ha, Dengan orang-orang kita sayangi Baca doa ni Jangan tinggal doa ni Dia kata Wak Ali Saya ada hutang yang banyak Uang kita bah hutang yang banyak Jadi Macam mana supaya saya dapat Saya dapat Dapat selesaikan hutang tu ha, Saya tak tahu nak buat apa Kata Sayyid Ali Radulahu Kata tak patut ke aku ajarkan kamu tak patut ke aku ajarkan kamu uh, tak patut armani ayat Quran bukan, bukan ayat Quran doa daripada Nabi sallam hadis yang saya kemudian dia kata boleh tak patut ke aku ajarkan kamu satu doa kan satu doa yang bila kita baca uh, uh, kita baca dan bila kita baca dan setiap pagi dan Setiap pagi sebelum pergi kerja Ataupun Dia terbacalah lah sebanyak mungkin Atau pagi dan petang Maka orang tadi kata Kalau aku ajar kamu Allah akan Bantu kamu Beri rezeki pada kamu Dan lebih kurang maksudnya Sebanyak-banyaknya Sehingga Dan kamu Allah akan hutang Selesaikan semua hutang-hutang kamu Walaupun hutang kamu Sebesar gunung sir di Yaman Jadi kadang-kadang Dalam hidup kita Dengan doa-doa ni membaca doa pun dia menjadi kuat doa Nabi Muhammad SAW ada orang dia pandang dia cakap apalah doa-doa ni boleh kaya rezeki ni semua apalah tak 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 tuan puan jangan cakap begitu sebab apa saya cakap apa yang kita baca bersamaan dengan apa Nabi SAW baca dan kita buat apa yang Nabi SAW buat Allah Subhanahu Wa Taala akan beri kita rezeki Allah akan Allah akan beri apa yang kita nak kerana kita buat apa yang Nabi SAW lakukan apa yang Nabi buat kita buat Allah suka amalan kita Allah yang bagi rezeki Allah yang bagi rezeki Jadi kita amalkan doa ni Allahumma akfini bihalalika an haramik wa agnini bifadlika amman siwak Itu doa yang pertama Allahumma akfini bihalalika an haramik wa agnini bifadlika amman siwak Allahumma akfini ataupun Allahumma akfini alif kaf ataupun akfini ataupun allahumma eh, pada mim tadi allahumma makfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak ya allah allahumma makfini ya allah beri kami rezeki kurniakan kami rezeki allahumma makfini bihalalika rezeki yang halal allahumma makfini bihalalika an haramik Allahumma ikfini bihalalika an haramik bikamil rizqiy halal an haramik dan jauhkan kami daripada rezeki yang haram Allahumma ikfini bihalalika an haramik tengok dalam doa tu saja kita dah minta rezeki yang halal minta jauhi yang haram niat yang betul dalam bekerja dan niat mencari jalan yang betul pun membuat Allah suka kita bila Allah suka Allah akan beri rezeki tak disangka-sangka Allah akan beri rezeki yang tak disangka-sangka jangan buat rezeki, jangan buat kerja yang haram Jauhi kerja yang haram Allahumma kfini Walaupun kerja itu biasa-biasa Tapi kalau dilakukan dengan ketakwaan Maksudnya dengan kebaikan Dengan niat amal, ibadah Allah akan beri rezeki yang Allahumma kfini bihalalika Rezeki yang halal Minta jauh daripada yang haram Allahumma kfini bihalalika an haramik Wa agnini Ya Allah Ya Allah kayakan kami Wa agnini Sifat Sifat Ya Allah kayakan kami Allahumma kfini bihalalika an haramik Wa agnini bifadlika amman siwak Kayakan kami dengan kurnianmu sehingga kami tidak meminta-minta selain daripadamu Jadi kalau kita kita nak syarat nak berjaya kaya Amalkan doa ni dan bersama doa ni fahami makna dia Satu, rezeki nak berkat, nak kaya, nak banyak, nak cukup, nak tenang, bahagia Nak buat kita makin, makin hidup kita makin baik Rezeki yang halal Jangan takut pada kecelakaan orang Jangan takut fitnah orang Jangan takut manusia ni siasa Dunia ni siasa bergerak Orang akan siasa cakap tak baik pasal kita Akan ada siasa orang nak dengki kita dalam berniaga, dalam kerja Tapi itu semua tak penting Sebab tak ada apa yang menimpa kita Melainkan apa yang Allah tentukan untuk kita Dan, Orang yang dibuat jahat, dia tak boleh buat apa-apa Maaf, dia punya buah yang kecil, buah yang besar pun Dalam genggaman Allah SWT Macam mana dia nak beri mudarat pada kita Jadi Allahumma bihalalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwak wa agh wa agh wa wa alif rin wa aghnini bi fadlika amman siwak jadi kita minta pada Allah kata satu orang pada Sayyidina Ali Dr. Abdul Tirmizi Ali kata apa Dan aku ada hutang yang banyak tak pernah buat Ali Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kata tak patut ke aku ajarkan kamu tak patut ke aku ajarkan kamu satu doa yang kalau kamu amalkan Allah SWT akan selesaikan Beri kamu rezeki Dan selesaikan hutang kamu Walaupun sebanyak gunung sir di aman Jadi tak ada yang boleh beri hina dan mulia Melainkan Allah Apa yang Allah tentu milik kita Takkan terlambat sesaat Dia tetap milik kita Rezeki mengejar seseorang Seperti mana Maut mengejar seseorang Rezeki mengejar seseorang Seperti mana maut mengejar seseorang Jadi Seperti mana maut tidak, ajal Tidak terlambat sesaat dan tidak terlambat sesaat Rezeki pun sama Mengejar kita Syaratnya Kita mesti rajin Mesti rajin Allah benci orang pemalas Jangan malas Rajin ha, Bangun awal Rajin Pukul lima dah bangun Rajin ha, Jangan banyak tidur Nabi benci tiga orang Kuat makan Kuat tidur Pemalas Kuat makan Kuat tidur Pemalas Jadi kuat berusaha Orang yang kuat berusaha ni Dia lebih bertanggungjawab Dia lebih cintakan agama Dia lebih cintakan keluarga Sebab dia berjuang Dia berusaha Sebab tu Imam Ghazali kata Suami yang tak beri nafkah buat keluarga uh, Suami tu ha, uh, Isteri tadi berhak untuk berpisah daripada suami Yang sihat, kuat tapi tak mau kerja Sebab kalau bab lain kurang boleh lagi ditampung Tapi kalau tak kerja langsung ni tu penyakit yang berat Penyakit yang berat dalam kehidupan seorang lelaki ketua keluarga Sebab dia dah tidak, tidak bertanggungjawab uh, Dia jadi pemalas uh, Alasan dia mungkin uh, begitu begini Kadang-kadang uh, dia sihat sepatutnya dia kena bekerja Kerja tak semestinya duit banyak bekerja walaupun duit sedikit tu namanya perintah Allah berkat. Nah ha, dipanggil berkat. Tapi kalau duit tu banyak, duit tu banyak tapi kita tak cari rezeki yang halal, tak bekerja. Ha, pun tak berkat. Hidup ni kena rajin. Hidup ni kena rajin. Tak boleh malas. Allah tak suka orang malas. Ha, tak boleh tidur. Tak ada projek pun jangan tidur. Pagi bagi tidur sampai ke malam. Tak ada kerja, tidur. Orang berniaga pun tak ada kerja, tidur. Itu bukan kehidupan orang Islam. Kehidupan orang Islam ini dia kata juhud, berjuang, berjuang, bekerja. Ha, berdakwah ke, buat apa kebaikan ke, hemat masyarakat ke. Tak ada kerja, buat hemat masyarakat. Buat imam masyarakat, bergerak pelan-pelan. Nanti Allah beri rezeki tak ada sangka-sangka. Jadi, tolong orang walaupun dengan mungkin bayaran tak banyak. Walaupun mungkin sedikit, tapi kita mesti rajin dalam hidup. Itu prinsip orang beriman. Mesti rajin. Allahumma kfini bihalalika. Mencari rezeki yang halal ini jihad. Mencari rezeki yang halal ini jihad. memandang rendah kepada rezeki yang halal, kita memandang rendah kepada jihad. Jadi bekerja mencari rezeki yang halal ialah jihad Kita mencari rezeki Berjihad di jalan Allah Dalam hadis Nabi Siapa bekerja mencari rezeki yang halal Dia sedang berjihad di jalan Allah Siapa bekerja mencari rezeki yang halal Buat keluarga Hadis yang lain Berjihad di jalan Allah Orang mencari rezeki yang halal Buat menolong orang miskin Anak yatim sebanyak mungkin Berjihad di jalan Allah Tapi hati orang beriman Dalam keadaan dia berusaha Pergantungan dia kepada Allah Pergantungan dia kepada Allahumma kfini Allahumma kfini Bihalalika an haramik ya Allah bil rezeki yang halal ya rezeki pada yang haram wa aghnini wahai Allah kayakan kami kurniakan kami rezeki kayakan kami tak salah jadi kaya wa aghnini kaya tu bermula bukan daripada duit daripada rumah daripada harta dan kaya yang sebenar ni dekat hati kita kaya yang sebenar dekat dekat hati kita kalau hati kita kaya dan keadaan susah pun kita kuat dan keadaan dia pun kita kuat orang fitnah kita pun kita kuat ada orang dalam hidup Mungkin hidup dia macam orang-orang dulu berjuang Mungkin dalam penjara susah Mungkin dia and, berjuang dengan keluarga and, Dia sedih, dia berat Tapi hati dia kaya and, Dalam penjara pun ada doa untuk umat and, Dalam penjara pun doa kebaikan buat masyarakat Doa Nabi-Nabi dulu Orang-orang saleh dulu Mereka dalam penjara Tapi mendoakan kebaikan untuk orang kat luar sana Tapi ada orang duduk dalam dunia yang luas berjalan Kereta besar, rumah besar and, Boleh jalan sana-sini Ada segala-galanya tapi Allah sempitkan hati dia. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Siapa berpaling pada perintah Allah, peringatan Allah, Allah sempitkan hati dia hidup dia. Dunia luas tapi Allah sempitkan hati. Ada isteri macam tak ada. Ada anak macam tak ada. Ada kehidupan macam tak ada. Ada kaki tangan, mulut, mata, telinga tapi dia kata Tuhan tak pernah buat baik pada dia ha, guna mata percuma Mulut percuma Kaki percuma Udara percuma Tapi ada orang kata Tuhan asyik buat susah hidup dia Dia yang susahkan hidup dia Dia tak guna tangan yang Allah bagi Dia susahkan hidup dia Dia guna kaki di tempat yang salah Dia susahkan hidup dia Dan ha, hati dia Telinga dia sibuk mendengar orang kata dia Mengumpat dia Hati dia jadi lemah Jadi jangan sibuk dengan orang kata kita Tak penting Orang nak kata, ke, orang nak komen yang buruk itu kita kat Facebook, orang komen yang buruk Tak penting, sebab kita hidup untuk Allah sayang kita ha, Komen buruk-buruk, block je, delete ha, Sebab tak penting Kita tak hidup untuk orang, kita hidup untuk Allah sayang Orang nak kata, nak keji, orang semua tak nak percaya kita Sikit pun tak penting Kita hidup untuk Allah sayang Orang suka kita, orang hargai kita Kita syukur pada Allah Kata Aisyah RA Minta nasihat kepada Ummu Awiah Beri saya nasihat Muawiyah minta nasihat pada Aisyah radhiyallahu anha. Beri saya nasihat jangan pendek jangan panjang. Kata beliau, jangan hidup untuk dia kata kalau kamu sibuk suka kau orang lebih kuat maksudnya kata Aisyah radhiyallahu anha ummul mukminin kalau kamu sibuk menyukakan orang dan Allah murka, nanti Allah buat semua orang sayang kamu, gila-gila dengan -gila kamu, tercintakan kamu, hormat kamu, orang yang sama akan hina dan pijak kamu, malu dengan kamu. Tapi kalau kamu hidup untuk Allah sayang, walaupun semua orang marah, semua orang tak suka, semua orang keji Semua orang tak hormat Tapi satu masa kalau panjang umur Allah buat semua orang yang pernah hina kita Dia akan muliakan kita Cuba tuan-tuan perempuan tengok Allah buat segala-galanya Tapi tak penting pun orang mulia atau hinakan kita Kita tak hidup untuk tu Ada sahabat Dia mati dalam keadaan berjuang untuk agama Dia tak sempat dapat kemuliaan Keluarga Yasir Sumayyah Mereka semua jaya Hamzah radiyallahu Tak sempat tengok kegemilangan Islam tapi mereka mati dalam keadaan mencintai ya Allah. Ada orang orang yang baik meninggal dunia dan mereka tidak dikenali oleh sesiapa. Ada dari Nabi sebut orang yang mati muda tidak meninggalkan harta dan tak ada orang kenal dia. Mungkin mayat dia pun jenazah dia pun tak ada orang pedulikan. Mungkin jenazah dia pun tak ada orang pedulikan. Tak ada orang datang pun masuk dia. Ada sahabat Nabi mati tengah hutan. Tapi mereka sangat mulia di sisi Allah. Jadi Ukuran zahir dunia ni Dia tanda-tanda Tapi bukan bukti Tanda-tanda Bukan bukti Sebab ada orang baik mati Ramai orang datang Ada orang baik mati Tak ada orang datang Ada orang jahat mati Ramai orang datang Ada orang jahat mati Tak ada orang datang ha, Jadi bukan bukti Dunia ni bukan bukti kejayaan Kemuliaan Bukti yang sebenarnya Kalau kita jadi hamba Allah yang baik oh, Sebab tu Tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kita hidup untuk Allah sayang Hidup untuk Allah sayang Ha, tak penting apa nak kata kita orang suka hormat kita tak hidup untuk penghormatan orang kita tak hidup untuk orang sanjung kita kita tak hidup untuk senyuman orang kita senyum kerana perintah Allah orang tak nak senyum kat kita tak apa kita hidup buat baik kepada orang Orang tak nak buat baik kepada kita tak apa Kita buat bukan untuk orang Kita buat untuk Allah Yang nak bagi pahala Orang nampak tak nampak Tak apa Yang penting Allah nampak Kita bekerja jujur halal Orang puji ke tak puji Orang suka ke tak suka Orang hanggai ke tak Tak penting Sikit pun tak penting Jangan sedih sebab tu Sebab Yang jaga kita dulu Kini selamanya ialah Allah Kita hidup untuk kasih sayang Allah Kita hidup untuk cinta Allah Kita nak reda Allah Kita terus melangkah buat baik Satu pejabat kita contoh Makan duit yang haram kita tak akan ambil seringgit duit yang haram Sebab kita tak hidup untuk orang Kita hidup untuk Allah Kita terus buat yang baik Semua tu berjabat kita makan rasuah, beri rasuah Kita tak akan ambil seringgit pun Kita tak akan minum satu Satu kopi pun daripada rasuah Sebab Nabi sebut Yang memberi rasuah, menerima rasuah Keduanya, duanya dalam neraka Kita malu dengan Allah, tak ada tangan Jangan ada seringgit duit kita yang haram itu syarat Allah beri kita kaya Nabi Muhammad SAW bukan miskin Setiap pagi duit berguni-guni Macam-macam rezeki Banyak harta Nabi datang macam-macam ha, orang kadang infak Macam-macam Pagi-pagi penuh duit depan rumah ha, Bukan Nabi minta Orang tak berhenti hantar Tapi sebelum maghrib habis sedekah ha, Sebelum maghrib habis sedekah Sampai bila radiyallahu anhu Pernah guna duit Harta banyak Habiskan Tiba-tiba orang tu tipu Punya dia bagi duit Dia nak malukan Nabi SAW Tengok orang tu ni nak malukan Nabi ha, Dia ni nak malukan Nabi Dia kata Bilal Kalau kamu tak bayar hutang esok Saya akan malukan kamu Nak malukan Nabi Muhammad SAW Nak malukan Islam Bilal sedih jumpa Nabi SAW Dia kata ya Rasulullah Saya nak pergi jauh Cik rezeki yang halal Kalau saya dah dapat duit Saya balik Dan saya akan bayar hutang orang tadi Yang bagi pinjam Dia saja nak malu ni. Saya pergi jauh Cik rezeki yang halal Nabi SAW diam Dan Sebenarnya orang tu bagi duit Nabi guna untuk sedekah Apa Bilal buat Sebelum subuh ke mahkamah sebarang Nak packing pergi jauh Tiba orang tu datang Ada utusan Nabi Bilal Datang berita gembira Allah telah beri hadiah Rezeki yang mencurah-curah Banyak rezeki datang Bilal radhiyallahu anhu terus pergi kat rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus pergi rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ambil duit tadi dan guna untuk bayar macam hutang, bayar semua hutang hutang. Bila bayar semua hutang hutang, apa jadi? Semua hutang telah dibayar. Tapi duit banyak lagi. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Bilal, saya tidur kat masjid." Bilal tu menangis sedih. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Baru-baru nak sekejap, baru nak baru, baru, baru sekejap. Baru sekejap. "Ya Rasulullah." baru rezeki nak datang tapi kamu telah kamu telah susahkan diri kediri kamu jadi tuan-tuan dan puan-puan ya Allah Subhanahu taala sayangi kasih sekalian tu tu pertama baca doa ni Allahumma kfini share dengan orang yang kita sayangi isteri kita anak-anak kita keluarga kita keluar rumah baca Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwa Allah cuba tuan puan ikut Allahumma akfini atau Allahumma kfini Allahumma akfini alif kaf akfini bihalalika bihalalika an haramik wa aghnini wa aghnini bifadlika amman ha, doa ni kata Sayyidina Ali walaupun kamu hutang sebesar gunung sir di Yaman Allah akan beri sekian mencucur curah dan Allah akan selesaikan hutang kamu dia baca doa ni yang kedua setiap pagi baca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim seratus kali dan dalam hadis sebanyak kali Nabi SAW sebut Ha, makhluk Allah ni diberikan rezeki Diberi rezeki oleh Allah Disebabkan subhanallah wa bihamdihi Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil subhanallah azim Maha suci Allah wa bihamdihi Segala puji untuk dia Subhanallah wa bihamdihi Maha suci Allah Tak ada ungkapan, tak ada perkataan Tak tahu bagaimana nak ungkap Ya Allah, puji-pujian milik engkau Ya Allah, tak tahu macam mana kami nak ungkap, nak ucap tapi segala puji-pujian milik engkau. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah il azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Ha, Subhanallah wa ha, bihamdihi, ma'azici Allah wa bihamdihi. Puji-pujian bagi dia. Subhanallah, ma'azici Allahil azim. Allah lah Al-Azim Subhanallah wa bihamdi Subhanallahil Azim Yang besar tu Allah Yang agung tu Allah Selain pada Allah Tak ada apa-apa Tak boleh buat apa-apa Allah maha agung Allah maha besar Azim Memohon kepada Allah Yang maha besar Dia lah sebenar-benarnya Han, orang mengadu, orang kata pergi mengadu kat sini, mengadu kat sini. Orang kata jangan, mengadu kat bos besar dia. Han. Orang kata mengadu sini, mengadu Tak payah, pergi jumpa raja terus. Kan? Ha, kalau kat Malaysia ada masalah, pergi jumpa raja. Ha, pergi berjumpa menteri yang, apa -apa, apalah menteri yang paling besar. Ha, pergi jumpa dia, cakap kat dia. Tuan-tuan dan puan-puan -tuan, sekalian, ini kita minta kepada, kepada apa dia? Ha, kepada Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Ya Allah besarnya engkau, agungnya engkau, hebatnya engkau, maha agungnya engkau, maha suci ya Allah, aku tak dapat nak ungkapkan. Tak ada ungkapan, tak ada perkataan, tak ada gambaran nak beritahu. Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallahil azim. Subhanallah wa Subhanallahil azim 100 kali. Ha, tadi pertama, doa tadi, kemudian baca ni 100 kali setiap pagi. Tuan puan tengok Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebut semua makhluk diberi rezeki dari kalimah. Ni seorang jumpa Nabi, dicerita panjang hidup dia sempit, macam-macam musibah, macam tak semua tak kena, macam soalan, macam dunia tak nak bagi ancam Allah tak nak bagi dia rezeki, macam dunia tertutup pintu rezeki dia. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata dia, tak patutkah kamu baca zikir ni? Tengok Nabi ada zikir, pergantungan kepada Allah buat kita kuat, rajin, semakin kuat berusaha, jangan putus asa. Sebab tu Nabi jumpa orang yang sama buat dakwah 70 kali. Ada 100 kali. Nabi pergi jumpa walaupun ni setan-setan orang. Jahat, sakitkan Nabi. Tapi tuan-tuan dan perempuan sekalian, Nabi tak pernah cakap dia setan. Nabi sayang dia. Nabi jumpa dia. Nabi pujuk dia. Nabi sangka baik. InsyaAllah hari ni hati dia berubah. InsyaAllah hari ni dah berubah. Dakwah dia. Terus dakwah dia. Sebab kerja menyampaikan Usaha kita yang beri hidayah tu Allah Sama juga kerja macam rezeki Kerja kita yang beri rezeki tu Allah Kadang-kadang dia beri banyak Kadang-kadang dia tahan sikit supaya kita belajar doa-doa Dan dia tahan sikit supaya, oh, supaya kita tengok keluarga sayang keluarga Dia tahan sikit supaya kita jauhi yang haram Dia tahan sikit supaya Supaya kita banyak selawat Banyak amalkan doa-doa Jadi baca ni Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Yang ketiga yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga pernah sebut kepada anak beliau, pada sahabat-sahabat. Nah, ini adalah zikir yang membuatkan semua makhluk diberi rezeki oleh Allah. Semua makhluk diberi rezeki. Dan disebabkan rezeki amal ni, Allah akan buka luaskan rezeki kita seluruh luasnya. Nah, hadis cerita kan, orang tadi tu Nabi sebut, Allah akan luaskan rezeki kamu. Nah, sebab daripada segenap arah rezeki datang. Nah, jalan je rezeki, senyum je rezeki, nah, duduk je rezeki, berdiri je rezeki. Ha, angkat phone, pegang phone pun rezeki Tak pegang pun rezeki, tutup phone pun rezeki Ada kawan saya, dia berdakwah Dia tak nak fikir dunia Asyik ha, fikir dunia, penat ha, Dia pun tak, tak nak tu buka buka-buka info dia kan? Tak nak buka-buka info dia Sebab tengok info pening kepala dia Tak masuk-masuk rezeki <tiahlah> Dia pergi berdakwah Dia pergi ha, Lebih-lebih -le pergi Dia tengok bertubi-tubi datang Saya beritahu tuan puan Masa kita terlalu kerja Ada masa kita kena rehat sekejap Dekat diri Allah Bukan tinggal kerja tak Ada masa kena pergi belajar agama sikit Bawa isteri dekat dengan Allah Saya selalu beritahu tuan-puan Kadang-kadang kita usah nak sangat saya pulang tengah tak ada kerja Nak sangat kerja Kan Minta tanya tak dapat Allah buat orang tu lupa janji dengan kita Nak bagi nak tolong kita cari kerja Kita buat dakwah Sampai orang tu cari kat tempat saya buat dakwah Kat masjid tu Dia datang Ibi ya, datang interview esok Esok dah interview Esok dah interview ha, Saya pun pergi tutup phone tak buka-buka Dia datang Ibi ya, datang interview esok Alhamdulillah rezeki tak sangka-sangka datang Ada pernah kita teringin sesuatu ha, kita pergi mana-mana Tak mahu tahu kan Sebenarnya nak hati manusia Hati tu nak rezeki susah Ada keluarga, ada anak-anak Kita teringin Teringin yang amat sangat Tapi kita kecilkan niat kita Kita besarkan Allah ha, Ketepikan niat kita Dahulukan perintah Allah Buat kerja-kerja amal Tak payah sibuk Lagi dia kejar Letih kita penat ha, Utamanya benda-benda dunia Kemasyuran Kebendaan Kita kejar orang besar-besar Kejar ni kejar ha, Kejar kabel Kabel ni hidup letih Jadi kejar Allah Jadi rezeki yang halal Jalan yang biasa Ha, tak tengok-tengok Sekali apa jadi kan lepas saya keluar berdakwah masa tu ada 40 hari dah dah dekat 2 bulan dah saya tengok info sekali tengok betul-betul hari-hari orang tuan tuan mesej hari-hari syarikat tuan tuan mesej bukan nak susahkan orang tapi masa tu kita berdakwah kosong pedalaman lain pun tak ada lain pun tak ada kawasan dalam Kita tengok penuh mesin bertubi-tubi Alhamdulillah rezeki pun dapat Semua masuk Dia orang cari macam sibuk ustaz ni Sebenarnya bukan sibuk tengah tak ada kerja Jadi cari buat kerja-kerja amal Dakwah kawasan pendalaman Lain pun tak ada Tapi rupanya Allah bagi rezeki yang tak sangka-sangka La ilaha La ilaha illallah la ilaha illallah jadi bawa diri kita kepada Allah sibuk cari rezeki kejar orang buat sembahyang duha duduk duha sembahyang duha jangan berhenti sembahyang duha kan ha, macam tu jangan berhenti sembahyang duha sembahyang duha tak berhenti ada buku contoh buku contoh ha, semain duha buat sembahyang duha Ha, buat dua rekaat semain dua. Yang ketiga tuan-puan, saya tak nak ajar doa baru sebab doa tadi pertama tu dah banyak doa. Yang kedua subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Ini yang ketiga yang sangat penting. Ha, jangan tinggalkan. Beri masa sesuai dengan solat. Ha, beri masa untuk solat, solat duha. Ha, duduk semain duha dua, dua rekaat. Dulu ustaz saya kata dah solat duha, dah. Sebenarnya malas nak solat. Solat sebelum sebab apa? Solat hajat. Kalau pagi-pagi ni solat duha. Ha, Pelik afdal pagi-pagi ni solat duha. Dah buat solat duha, dah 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 dah. dah. Sebenarnya, belum lagi. Saya malas betul nak sembah duha ni Tapi bila kadang-kadang hidup kita hidup kita makin besar dewasa makin menua dah sana cakap mendewasa pula dah makin tua ha, janggut siapa ada tiga helai dan uban ni tak tahu macam tak ada pula tak tahu siapa cabut saya tak cabut ada tiga helai uban kat janggut ni dah tak ada bangun-bangun dah tak ada isteri tak cabut kalau cabut mesti perasan ada tiga helai uban ha, jadi tiba-tiba tuan-tuan dan perempuan yang Allah SWT sayangi maka apa jadi dua rakaat duha dalam hadis Nabi dalam diri kita ada banyak sendi tanda bersyukur bagi setiap sendi dan saya muslim bersebut. dia kata dua rakaat solat duha beri sedekah tu duha apa beri sedekah alihkan suatu daripada jalan tapi rupa-rupanya bila solat duha dua rakaat dia kata tanda kita bersyukur atas semua nikmat bila kita syukur la, la in syakartum la azidannakum la kafartum in azabi la bila kita syukur Allah tambah nikmat kufur Allah beri azab yang pedih Syukur Allah tambah ni'mat Kufur Allah beri azab yang pedih Jadi buat dua rakaat duha Tanda kita berterima kasih pada Allah Sekarang saya tanya tuan puan Siapa nak berterima kasih pada Allah Ni Nabi ajar jalan Bersyukur atas segala ni'mat Ni'mat mata, telinga, mulut, berjalan Sendi, sihat, lena, tidur, makan sedap ha, Ni kat Paramount Coffee House Jumpa tuan puan datang Jadi macam-macam ni'mat datang dalam hidup kita apa tanda nak terima kasih? Siapa tuan-tuan nak terima kasih kat Allah? Angkat tangan. Siapa nak terima kasih kat Allah? Ha, Masya Allah Siapa nak terima kasih kat Allah ha, Siapa nak terima kasih kat Allah ha, Jadi buat dua rekat duha Buat dua rekat Dua rekat duha Nampak tuan-tuan semua angkat tangan Buku-buku bah tu Sambil berdiri Angkat tangan ha, Sambil boleh lari dah Angkat tangan <laughs> Jangan angkat tangan Kalau tengah bawa kereta Pegang steering ha, Terlepas steering Dua rekat duha Rupanya tanda bersyukur Bagi semua nikmat lah, Di sinabi yang lain Dua rekat duha Tanda bersyukur Dua rekat duha Allah ampunkan dosa Walaupun sebanyak buih dalam laut Allahu dalam mutakhab hadis sebab solat sunat tu dan saya baca setiap malam kat rumah dua rakaat duha Allah SWT ampunkan dosa lupa sebanyak buih dalam dalam hadis yang lain dua rakaat duha Allah keluarkan daripada nama orang lalai buat empat rakaat duha Allah masuk di kalangan orang taat buat enam rakaat duha empat rakaat orang taat orang taat enam rakaat Allah tunai segala hajat dunia akhirat Allah tunai segala doa du dunia akhirat lapan rakaat Allah masuk di kalangan orang qanitin nabi dan sahabat buat 12 rakaat Allah SWT beri satu mahligai dalam syurga Siapa tahu apa nak mahligai dalam syurga ha, Mahligai dalam syurga Subhanallah Allahu Akbar Mahligai dalam syurga Jadi, Dua rekat duha Dua rekat Dua rekat duha Empat rekat Dalam nah, hadis yang lain Siapa buat empat rekat duha Empat rekat sunat Nabi kata hadis tu Empat rekat sunat awal hari Allah mudahkan hidup kamu Dalam hadis syafi'i ini Tak ada isyrak semain duha Dia semain duha Empat rekat awal hari Allah mudahkan segala urusan dunia dan akhirat ha empat rakaat kami wahai anak adam dalam hadis dikatakan jangan kau malas mengerjakan empat rakaat sunat di awal hari kami akan memudahkan segala urusan hidup kamu pada hari itu ha saya ada ceramah sekejap lagi dekat ni kat sini anjuran lembaga zakat untuk macam-macam ada Islam dan muslim ha yang muslim dan muslim tentang ha, kepentingan berinfak di jalan Allah kan ha, berinfak bayar zakat jadi tuan, -tuan dan puan perempuan yang Allah Subhanahu zakat Selangor kan ha jadi tuan puan sekalian untuk tu kita nak hidup untuk Allah sayang hidup untuk Allah sayang berusaha jadi insyaallah tuan, tuan puan amalkan tiga tadi yang pertama Allahumma kfini bihalalika Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak kedua kedua Subhanallah wa bihamdihi Subhanallahil azim Seratus kali pagi Amalkan Kemudian Yang ketiga Buat solat sunat duha Dua sampai dua belas dua rakaat beri salam dua rakaat lagi niat senang je sahaja aku solat sunat duha dua, dua rakaat kerana Allah dalam hati je ni Allah aku nak solat duha macam tu je ha, baca Fatihah qul allah ke ha, macam semayang biasa Fatihah qul allah macam solat subuh cuma tak ada doa kunut Fatihah qul allah ataupun Fatihah je pun tak apa kalau dah sibuk sangat <laughs> bacalah qul allah wahad pendek sikit qul auzubinnas ke baca jadi dua rakaat buat lagi dua rakaat dua rakaat doa tu je ha, doa duha tu semua tak tak apa hafal pun tak apa Amalkan dua qodua. Ah tak susah sembang duha, mulakan Ajar anak-anak sembang duha Ajar isteri share dengan keluarga. Amalkan amalan-amalan ni ini supaya hidup kita berkat, kalau anak belajar jadi cerdik, jadi menjadi hebat dunia akhirat. Apalah ha, bagi mereka jadi makin kuat, makin mematangkan dia. ilmu untuk meneruskan kehidupan. Tu masuk sekolah, pendidikan. Ha, bukan cuma periksa tapi supaya mereka menjadi seseorang dalam hidup nanti, datang keyakinan kepada Allah semakin kuat dan semakin berani untuk di dalam hidup dan bawa kebaikan pada manusia yang lain sehingga menjadi matahari daya. Saya tuan puan saya ada tulis buku tangisan umat supaya banyak nangis. Siapa tuan puan dah ada buku ni? Bagus tu anak-anak muda baca, pemimpin-pemimpin, ketua-ketua masyarakat, ketua-ketua keluarga ada jiwa agama. Saya selalu hadiah pada orang yang ada hargakan agama ni baca buku ni. Tangisan Nabi, tentang masy anak muda tangisan nabi tentang wanita apa nabi fikir bila tengok wanita apa fikir nabi bila tengok pemimpin bila tengok ulama apa tangisan nabi dalam majlis ilmu tangisan dalam solat Quran beli buku ni bagus buku mulus saya tulis pada jiwa agama pada roh agama dalam amalan kita kalau tak amalan tu jadi rutin dalam lama kita malas kita tinggal tangisan umat dapatkan kalau tak nangis pulang balik saya gurau je, jangan pulang balik satu lagi buku tentang kisah sahabat Ha, perjalanan hidayah umat tentang orang mati syahid ha, baca buku ni supaya ada jiwa agama anak-anak ha, kita bawa gunakan semangat jihad ni untuk kita belajar cik belajar sungguh-sungguh untuk yang bekerja cik rezeki yang halal berjihad buat apa-apa dengan terbaik dalam hadis Allah sangat sayang seseorang melakukan pekerjaannya dia lakukan dengan cara yang paling baik perjalanan umat satu lagi ni buku yang isteriku beliau dari ha, buku yang ramai orang membaca Ha, perempuan belum dapat dapatkan ramai abang-abang duduk sebelah saya selalu datang kat saya sekeluarga sunnah ustaz saya buku jadi panduan saya dalam keluarga baru saya faham oh begini rupanya keluarga oh begini lain isteri macam ni dalam keluarga Ada sebelas kaedah bimbing keluarga Ada sebelas amalan dalam keluarga Saya tulis dalam bentuk yang panjang Yang pertama romantik Saya cerita semua sifat romantik Nabi Muhammad SAW Dan saya banyak tulis kisah-kisah semasa Supaya ceritakan bahawa benda itu tak mustahil untuk dilakukan Telah ramai orang amalkan Betapa berkat, bahagia, tenang hidup mereka Ramai isteri baca rasa menangis-nangis Rasa kekurangan diri sebagai bidadari Ramai orang tak mesej penuh lah Saya pun tak print screen sesuatu macam dulu Rajin juga nak print screen Sekarang saya tak print screen dah banyak Masya Allah Yang suami pun ramai baca buku ni ha, Sambil buku surat 6 je Nak peluk keluarga Menangis-nangis ha, Sayang keluarga Lepas tu tak baca-baca dah Dapatkan buku Isteriku Bidadari 11 keedah Mimpin keluarga Tuan pun belum ada Boleh baca ha, Buku ni tak ada Tarikh luput Akhir dia ha, Tapi kalau kita tak baca Kita rugi Bacakan Masya Allah Mudah-mudahan jadi panduan Saya tulis buku ni Lepas mak saya meninggal Saya kata ya Allah Kalau ada pahala Untuk menulis ini Saya hadiahkan buat mak Yang saya sayangi atau lagi buku doa doa Saya sebutlah laju doa Keluar rumah dalam buku doa kuning ni Bismillahi Tawakkal Allah La haula wa quwata illa billah Baca doa ni Allah jaga dia cukupkan rezeki Allah jauhkan syaitan Allah pimpin dia Kedua ada sahabat Nabi masalah hutang Ini ha, boleh tambah juga dalam amalan tadi Masuk rumah beri salam Baca surah Al-Ikhlas tiga kali selawat Nabi SAW amalkan ha, Apa sahabat tadi amalkan Rezeki dia curah -cura. Beri salam surah Al-Ikhlas tiga kali selawat Ada doa masuk rumah ha, Bismillahirrahmanirrahim Dalam ni diamalkan bismillah hirajina ada ada doa doa, doa masuk rumah kemudian dan kalau hilang apa-apa sedih baca doa ni nanti Allah beri ganti apa yang hilang dan beri ganti lebih baik beri pahala dan ganti lebih baik usai muslim inna lillahi wa inna ilaihi rajiun semua daripada Allah kembali pada Allah allahumma ajurni ya allah ganjarkan fi musibati atas musibah ini wa akhlifli gantikan khairan minha muslimat doa tu dapat kahwin dengan nabi sallallahu alaihi wasallam mana-mana kakak-kakak lama tak ada boleh baca nanti dapat suami baru yang saleh yang takwa amin tapi kalau tak nak pun tak apa Hai kalau kalau nak boleh baca, ha, sedih baca. Kemudian ketiga, ha, ketiga kalau tak dapat anak baca doa Rabbil tazurni fardau anta khairul warisin. Ya Allah Tuhan kami jangan biarkan kami, kami tak ada zuriat, ha, Kau lah sebaik-baik memberi zuriat memberi waris. Umur Nabi Zakaria 100 tahun isi 90, ha, 70 tahun dia bunuh akhirnya Allah beri dia anak. Dia amalkan doa dalam ni dan uh, begitulah dua doa Satu lagi manzil Saya Abu Daud Jadi ke amalan harian Satu orang sakit Jumpa Nabi gila Nabi baca Quran Gila dihilang Hospital doktor Jangan tinggalkan Meninggalkan usaha Satu kebodohan Meninggalkan doa Dan amalan agama Sesat dalam ni ada munjiat Dan doa Doa asyifa. Siapa tuan-puan boleh ada amalan apa-apa Boleh amalkan doa ni Setiap pagi dalam keluarga Boleh baca kat air Boleh tiup hasil rumah Kita baca untuk anak kita Lebih makbul Antara doa yang tidak ditolak Doa seorang ayah Buat anaknya Dalam hadis yang lain Doa yang sangat makbul Doa seorang ibu Buat anaknya Ibu ayah punya doa Pada anak makbul Manzil Tuan-puan kalau nak buku-buku ni Ada set Ada murah Ada, ada diskaun boleh whatsapp 013-2838682 013-2838682 Stop baru masuk semalam Buku-buku yang tak ada semua dah ada Tuan pun boleh whatsapp Untuk buku mutakhab hadis nak baca kat rumah pun Boleh dapatkan dalam set-set tu Dan berjadi jadi murah sikit 013-2838682 013-2838682 Ha, Masya Allah Hani Zulkifli ha, nah, Boleh PM je nombor tu 013-2838-682 Masya Allah ha, 682 ha, Tu Ari Dismail tulis 013-2838-682 682 betul Uh, Turabi Atul Adawiyah tulis 032838682 Hani Sulaiman Hamiza. Betul dah nombor tu 032838682 Boleh whatsapp nombor tu Dapatkan set buku tu uh, Boleh ada set-set dia Tuan-tuan pilih lah Ikut uh, duit masing-masing uh, Buku doa tu RM5 RM5 je Ada buku RM20 RM25 RM29 Dan insyaAllah saya ada buat program Eh kenapa kita tiba kela-kela kabur Saya ada buat program uh, Cuti sekolah nanti Tuan boleh daftar daripada sekarang Tempat terhad Tuan anak-anak muda uh, Boleh whatsapp 017 Untuk program-program jelajah sekolah Untuk program keluarga sunnah nanti Ujung tahun ha, daftar sekarang awal-awal Beri nama lo 017 366 -88. 0173666848. Jemaah Allah Subhanahu terima Ha, terima kasih semua sekali. Mudah-mudahan Allah SWT sayangi kita, terima kita, maafkan kita. Allah SWT maafkan dan terima kita semua. Terima kasih semua sekali. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum. Jemput datang ke Panorama Coffee House. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.